KWSP mengumumkan jumlah aset pelaburannya mencatat RM597 bilion setakat 31 Mac tahun ini. Jumlah ini naik 11% berbanding suku tahun pertama 2013. KWSP melaburkan 52% dana pelaburannya dalam instrumen pendapatan tetap, 43% lagi dalam pelaburan equity dan bakinya dalam instrumen pasaran wang, hartanah dan infrastruktur. KWSP melaporkan jumlah pelaburan luar negaranya kira-kira 21% daripada jumlah keseluruhan aset pelaburan. Pelaburan global ini menjadi sumber penting diversifikasi dan pulangan kepada KWSP. Dana pelaburan KWSP menghasilkan pendapatan pelaburan sebanyak RM8.8 bilion berbanding RM5.6 bilion yang dicatatkan pada suku tahun pertama 2013. Prestasi pelaburan yang menggalakkan ini didorong oleh pulangan memberangsangkan daripada sektor pelaburan equity. Dalam suku tahun pertama 2014, sektor equity muncul sebagai penyumbang terbesar dalam portfolio pelaburan KWSP. Sektor ini menghasilkan pendapatan RM4.8 bilion berbanding RM1.8 bilion dalam suku tahun pertama tahun lepas. Pendapatan dari sektor hartanah dan infrastruktur untuk suku tahun pertama 2014 naik 37% kepada RM312 juta. Pendapatan dari pinjaman dan bond juga naik daripada RM1.9 bilion kepada RM2 bilion. Pendapatan dari sektor sekuriti Kerajaan Malaysia dan bond sama taraf juga mencatat RM1.5 bilion naik RM66 juta berbanding tempoh yang sama tahun lepas. Akhir sekali, instrumen pasaran wang pula menyumbang RM79 juta pada suku tahun pertama 2014. Walaupun prestasi suku pertama lebih baik berbanding tempoh sama tahun lepas, namun ini tidak menunjukkan prestasi keseluruhan untuk 2014. KWSP akan terus berpegang teguh dengan pendekatan pelaburan berhemah dan jangka panjang. KWSP akan terus memastikan perlindungan modal dan meningkatkan nilai simpanan ahli. Ahli KWSP boleh mendapatkan maklumat lanjut mengenai laporan ini menerusi saluran yang tertera di skrin. Salam hormat dari Studio KWSP.